Bo tak na zamata. Jap. Okey. Dah hantar video ni. Jangan sakit tekak sekarang ni. Okey. Okey. Ni. Ya. Ni, tu. Ya. Okey, kayu. Asal dia. Apa? Dia tu. Dia di dalam tu. Lol. Tok, beri ucapan raya. Eh salah. Puasa. Raya ke puasa? Puasa ler. 1, 2, 3, 4 1, 2. Oh, okey. Ini skru deh. Sudah kok. Dah. Yakin. Dah gigi sedek. Gigi. Cipai. Pemasangan yang amat mudah kepada kami. Okay.
Okey, ni kita ambil top pun si guna kadang-kadang kita lain-lain pump. Okey. Oh, okey. Jadi you said andai. Sekejap lagi. Dalam ni tak ada besar. Param dulu. Tengok.